Good evening. I'm from Universiti Islam Antarabangsa UIE Gombak. So my question is uh, related to the education. So I want to ask that um at the first, and in your speech that Yang Berhormat Datuk said that uh, the budget 2017 will be priority to the um uh, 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 kepada sektor yang utama untuk kita punya ekonomi semasa. So um saya nak tanya Uh, seperti yang kita maklum, bajet 2017 uh, untuk sektor pendidikan uh, dipotong. Dan soalan saya yang pertama, bagaimanakah kerajaan menentukan di universiti-universiti awam uh, macam, uh, macam mana kerajaan menentukan universiti ini dipotong uh, berapa ni Jadi apakah, what kind of, uh, what aspect that make uh, kerajaan cut the budget according to the universiti. Second one is... Um, I want to ask if is there any possibility that uh, tuition fee will be increased after uh, due, uh on to, uh, for 2017? Um, so uh, the last question is regarding university revenue. As uh, uh, seperti yang saya tahu, I I went one of the talks that presented by the uh, one of government members say that um, one of the purpose why uh, the budget of education will be uh, will, uh, has been cut because uh nak bagi like macam autonomi uh, to the uh, to the uh, administrative the Ministry of University to have their own uh, profit and also revenue so um untuk men untuk kita samakan a uh, uh, setiap universiti tu untuk mengelakkan profit i think it the, uh it, uh, it will be kind of some setiap universiti tu dia different dia berbeza-beza so how the government uh, to ensure that Uh, after uh, uh, potongan bajet untuk CMCT ni that university can um, have their own uh, revenue sebab kita tahu kita bukan setakat untuk um, operating bajet tapi kita nak selenggara kemudahan yang ada dalam university itulah satu it's still a cost it's still a high cost that we have to be considered in the revenue I think that's all thank you okay. terima kasih uh, pertama pasal uh, bajet kad. dalam public university ni sebenarnya tak adalah kita potong semua lecturer ni punya gaji tak ada. Apa yang kita buat rationalisation is that mana-mana universiti yang biasa dulu dapat banyak budget as a research and development. So I think it's a high time that gamma review some of this research and development. Kita nak orang yang buat research and development ni dia kena ada commercialisation. Kalau tak ada commercialisation, dia buat research, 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 tapi tak ada commercialisation, nak buat apa? So lepas tu kita beritahu kepada semua universiti ini, we will cut all this unnecessary expenditure yang kita tak boleh measure. Kita nak measurement. Kita nak orang boleh uh, commercialize dia punya R&D. Don't buat R&D, shock-shock buat R&D tapi at the end of the day tak ada commercialization. And this is not cheap. And kita ambil duit rakyat and throw to all this public university. Now, dulu bolehlah kita throw sebab apa? Dulu kita ada 8 saja. Sekarang ni public university dah ada 20. So there's more universities required, more money. Dulu senang kalau ada 8 universiti, kita bagi pun okey lah. Tapi sekarang ni 20 universiti. So the issue is kita nak tekankan bagaimana kita boleh provide a quality education kepada pelajar-pelajar ini. Sebab tu kita pastikan bahawa kita ada professor, professor media, lecturer yang bagus-bagus, yang mempunyai quality yang bagus duduk dalam universiti. Itu satu. Uh, dari segi budget yang lepas ni Kita tak ada potong uh, Pengurangan lebih kepada uh, Dari segi yang saya cakap tadi tu Tapi kalau cakap gaji pencara-pencara uh, uh, semua tak ada potong Dan mana-mana universiti yang mana -mana Tak cukup expenditure They can always write kepada uh, Kementerian Pengajian Tinggi They can always come and refer back to us Kalau katakan bahawa universiti ni Elektrik pun dah tak boleh bayar Ataupun dah tak boleh bayar air Uh, ataupun dah tak boleh kedai koperasi pun tak boleh buka we want them to be independent and autonomous in the sense that tak adalah independent macam private university because we want that drive because kita tengok some of the private university ni uh, the good one kalau you tengok they have no assistance from the government tapi kalau you tengok dia punya business model dia tu is very good that i don't want to see that public university macam private university pelbagai universiti. Kalau kita boleh dapat setengah daripada that element pun dari segi dah cukup bagus. That's a semi autonomous. So apa yang kita nak buat ialah kita pastikan bahawa university start thinking. Dan nombor dua dari segi fees tadi. Adakah kita nak meningkatkan fees? Yang ini saya not within my jurisdiction to tell you tetapi apa yang kita dapat feedback sekarang ni banyak pelajar-pelajar kita ni datang daripada keluarga yang berada datang masuk universiti pun bawa Mercedes dengan BMW kereta sport. Lepas tu dalam universiti tak bayar. Mana boleh. Kan? Jadi mungkin kalau dia bayar, kita boleh bawa lagi dua orang daripada orang kampung yang tak mampu. tu boleh masuk universiti tu. Sebab pembayaran yang dia buat. Kan? Jadi bila kita ada duit ni, kita bayar apa salahnya. Kan? Janganlah, kita, bukanlah kita suruh bayar sampai kita pun bankrupt. Tak ada. Tapi kita tengok yang datang masuk dalam universiti ni Kadang-kadang kereta parking pun tak cukup. Not enough parking. Dan lecturer nak parking pun tak ada tempat. Dia kata ni siapa parking ni? Semua student parking. Hai, steady sudah kita ni. BMW, Honda, oi, steady. Dah tak ada kancil ni, kancil sudah sama sudah. Apa ada kelas pakai kancil dia cakap. Dia nak semua semua yang branded-branded ni mah. So apa yang saya nak cakap ni? We want to be fair. Tetapi kalau ada daripada B40 punya family ni. Kalau dia orang ni memang betul-betul memang diesel to get assistant, we will have. Government akan tolong. Dan continue public university ni kita bagi dia uh, enough for them to operate. Ha, tak ada public yang tak dapat cukup duit untuk tak operate. Ada. Tapi nak luxury ni, kita kena find kita punya own way. And saya percaya bahawa kita punya profesor dan kita punya profesor-profesor Madia ni, dia orang ni semua ada banyak kualiti tu. Ada international standard tau. Ha, so, kita nak student kita international juga. Okay. Banyak ni kampung Datuk, kawasan Datuk ni semua orang pemandu teksi. Okay. Ha, jadi saya nak sampaikan masalah dia orang semua lah. Bahaya ni ada bahaya. Orang orang Melayu ni orang taksi dia tak ada bahaya. <laughs> Kalau bahaya orang Melayu tak pemerintah. <laughs> Kau tengok siapa pemerintah dalam Malaysia ni semua orang Melayu. Mana oh. Cina pun. Oh. Keputusan orang Melayu lagi cakap banyak buat apa. -apa. Okay. Hmm. Sorrylah dah masalah. Aslah. Apa saya masalah saya. Taksi dan Uber Grab di dibenarkan. Okay. Kenapa dibenarkan sedangkan dia belum operate lesen-lesen. Lesen pun tak ada, apa pun tak ada. Okay. Dah buat operator okay. di luar. Kerja dia orang menjantas kita. Menjantas kita, beri sewa murah. Dengan itu, dengan sumbang-sumbang lain. Kita tak mampu. Kebanyakan pemandu yang ada, semua bergantung kepada kerajaan. Pinjamkan apa, loan ke semua macam itu. Sokongan kerajaan. Cuba dipikirkan sama sekali lah. Dalam bajet yang baru ni, pasal bajet ni saya tak ingat lah ni. Satu apa pun tak ada orang taksi. Yang ada tak driver taksi. Ya, tak betul tu, nanti saya explain. Yang ada daripada teksi dapat. Kita pengusaha teksi tak dapat. Dah tutup pernah Oh, pengusaha teksi dengan driver teksi lain? Lain. Oh, lain. Ah ha, tu dia orang cakap tu macam-macam. Oh, pengusaha teksi tak ramailah Dan driver teksi tu ramai. Dia 51%. So, ah ha, sebab kalau pengusaha teksi ni, dia satu pengusaha ada mungkin ada 100 teksi ke? Ada 100, ha, ada 100. 200. 100 tu, tu, kira masuk kategori orang kaya tu. Ha, tak apalah. Kita membantu orang miskin juga. Kalau kita nak bantu dia orang tak apa kerja. Uh, dia tak pergi jumpa menteri dia jumpa kita yeah. Dah buat teksi okey yeah. right. okay, okay. yang berhormat tak sampai ke bawah okay. Okay. sampai ke bawah okay. jadi kita minta supaya kita ada undang-undang SPAD SPAD dulu lembaga pelesenan saya harap undang-undang SPAD itu jangan dibatalkan kalau dibatalkan masalah kita pengusaha-pengusaha yang ada okey datang ni dan nak luluskan pula uh, Uber dan Grab. sedangkan orang tu tak ada lesen dah beroperasi Adakah ini satu kesalahan kerajaan? Okey. Okey. Okay. Terima kasih. Okay. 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 Yeah. <laughs> Macam mana pula benarkan dia? Okey. Dia datang pada langit, kita daripada bawah tak dapat. <laughs> Okey, right, orang boleh, okay, boleh. terima kasih. Nombor satu, kalau tak ada keperuntukan sikit, kata orang pengusaha taksi ni. Ada. Uh, tak ada. ada pun, belum. Ada. Tak per pernah pun. Eh, oh, pengusaha eh. tak ada, driver <laughs> taksi ada. <laughs> kita... Kita pasal kita punya bajet sekarang semua targeted bajet dia tak bagi targeted kat pengusaha. bagi, uh, bagilah sikit. Okay. Jadi saya sebab-sebabnya saya akan bagi surat lah. Uh. Pakcik ada berapa, berapa teksi? Saya ada kumpulan kita, dia kita, kita buat gabungan sekarang dekat ha. Ah. Seribu Teksi. Oh, Seribu Teksi. Ha. Seribu Teksi tu dah boleh pergi listing tu, Haji. Tak, tak boleh. <laughs> saya ingat saya tak, dapat, saya tak jumpa dengan yang... yang boleh, rumah, boleh, boleh, boleh. Nanti nanti kita jumpa. Yang dapat, yang Seribu Teksi itu kalau lima tahun, lima juta hutang dia orang tak boleh dapat. Oh. Hutang yang tak dapat dipungut. Satu bulan satu juta. Kalau tak boleh hutang pun kita bagilah taksi tu kat driver tak boleh. Saya nak bagi tapi dia orang tak nak. Lah. Eh, boleh tapi kalau nak cas RM50 setiap hari bagilah tu dia tak bayar. Kita duit tu pasal dah sikit kat kita. Boleh boleh boleh. Ha. Okey. bincang. Okey, nanti okay, okay, kita boleh bincang. Tak ada masalah. Okay. Terima kasih eh, banyak. Saya terima. ada bagi surat ni nak bagi ni. Tak apa kejap lagi lah. <laughs> <laughs> Tunggulah <Okay>. kejap lagi. Okey, <laughs> <laughs> surat surat nanti nanti kita serahkan. Okey. Okay. Okey, boleh. Kejap lagi kita ambil. Kejap lagi saya ambil. Kalau tak ada surat kan tak faham nanti. Tak ada Faham. Ini live ni. saya tadi question yang saya live kan? Ah live okay. cik, evident. Boleh pusing tu. Saya tak mau ahli-ahli tanya tu. Kau tak ada apa cakap kau bohong aja ke? Apa tak apa, saya langsung, saya langsung sekarang. Yeah. Suruh ahli-ahli tu buka ni BH online. Ha, dia akan nampak tu. reaction ni saya bagi tahu okay. dia. Yang dilaporkan lebih kurang RM ringgit Malaysia 112 juta. Termasuk kereta mewah dan beg. Jadi kita mampu bercakap tentang uh, mendidik rakyat supaya bersabar dan bertahan. Tapi hakikatnya, apabila kita melihat berlaku keterisan yang begitu besar, ini problem utama. Juga kalau kita tengok, nak menguruskan masalah rasuah di negara yang kecil, uh, kita ada cabaran tapi tidak ada terlalu sukar berbanding negara-negara besar Somalia dan sebagainya. Tapi isunya bukan sekadar... Um, kita menguruskan bajet tapi bagaimana kita menguruskan kadar rasuah yang kekal meningkat. Itu okay. yang pertama. Saya ingin menyorok sedikit uh, berkenaan dengan uh, laporan daripada Global Financial Integrity, GFI yang melaporkan bahawa uh, sebanyak 871.4 bilion hilang di Malaysia sekitar 2001 hingga 2010. Dan sekarang ini meningkat lebih banyak lagi. Dan juga kita disenaraikan dan terbarunya dalam The Wall Street Journal sebagai menyatakan bahawa Malaysia sebagai negara yang antara yang paling okay, korup. Soalan di dunia. dia tentang bajet. Soalan saya, bagaimana kita mampu untuk mengatasi problem ini dan juga satu lagi berkenaan dengan GST yang dilaksanakan, ini menerima kritikan bukan sahaja daripada rakyat kampung tetapi bekas pimpinan-pimpinan negara yang kita hormati sebelum seperti okay. Dr. Mahathir dan sebagainya. Okay, thank you. Itu okay. hmm. saya Zamri daripada Gabungan Pelajar Malaysia Semenanjung GPMS. Hmm. Aku ucap terima kasih kepada Pemerintah Harian bahawa ini isu tabung pelajar Mesir yang kita buat bersama dengan Pemerintah Harian. Okey, Datuk. Uh, sikit, Datuk. Saya daripada GPMS. Kita ucapkan terima kasih kepada kerajaan yang ada pada hari ini sebab tahun ini kita tengok bajet berkenaan dengan pendidikan banyak diberi. Uh, IPG convert kepada TVET, Institut, PTPTN dapat reduce uh, 10%. Boleh bayar balik. Saya, saya salah seorang peminjam PTPTN. Bayar, uh, lah. uh, bayar? Okay, uh, tak? oh, bayar. tak, ada ada playlist. Yeah. Boleh cek. Uh, samping itu ada pelbagai insentif diberi oleh pihak kerajaan tentang pendidikan dan uh, salah satu Datuk kita ada lobi uh, pihak KPT ataupun pihak kerajaan tentang BRIM siswa. Dan uh, tahun lepas kita kerajaan buat uh, voucher buku bagi 250 kepada student tapi akhirnya uh, banyak disalahgunakan uh, di kalangan pelajar dan juga pekedai Dan why not kalau uh, daripada kad debit ada uh, nak buat kad debit tu why not uh, kerajaan direct terus bagi kepada mahasiswa, back in terus kepada mereka ke dalam akaun sebab pada saya saya nampak mahasiswa hari ini perlukan duit untuk cover dia punya kos uh, kehidupan uh, di kampus. So mungkin kita boleh cadang daripada 250 PM bagi RM500 lah kot, kalau pengupasan bajet yang akan datang ni okay. kalau dapat. Okay. Okay. Terima kasih. Okay. Pakcik pengusaha bukan pemandu teksi lah. Uh, yang kita buat dalam bajet ni kita banyak bagi kepada pemandu teksi. Kita ada buat satu skim insurans dengan, sok, uh, dengan Sokso. Di mana dia cuma bayar lebih kurang 13 ringgit uh, satu bulan uh, Kalau anything Happen dekat dia dalam dia memandu uh, Dia akan dapat Tiap-tiap bulan lebih kurang dalam 800 ke 1200 ke 1400 Sebulan Sampai Bila-bila uh, uh, sampai dia ayat-ayat lah uh, Kemudian kalau ada uh, accident Dia dapat dalam 40 ribu ke 120 ribu Itu untuk memandu yang kedua kita juga menggalakkan bahawa pemandu-pemandu ni ada dia punya uh, uh, ni. Jadi uh, tu kita bagi dia insentif. RM5,000. Ada bagi. Cuma yang uh, Pakcik sebut ni pasal pengusaha. Uh, sebab pengusaha dah pening kepala. Sebab ada Uber dengan GrabCar. Uh, Grab Car. Uh, uh. dia cerita ni macam ni Encik. Dia sebenarnya dalam digital economy yang akan berlaku dalam negara seluruh dunia kita tak boleh lari daripada kita berdepan dengan isu digital uh, um, economic um economy space ni sebab kalau kita tak buat pun dia akan buat sebab dia boleh buat macam mana dia saja macam dia akan jadi macam illegal so jadi kita fikir kenapa dia nak buat benda tu dan kita membahayakan uh, rakyat kita sebab rakyat kita yang pergi telefon Uber. Uh, telefon GrabCar ni tak ada siapa nak protect dia. Jadi kita fikir kalau dah tak boleh, dan ni kita nak tengok macam mana kita boleh govern dia ni. Supaya dia orang ni kalau nak buat Uber atau GrabCar dia kena register. Mana dia kena melalui proses uh, uh, kita kenal dia siapa dan dia kena lulus ujian uh, dan sebagainya. Ah uh, kereta dia pun kena ada certain spec dan kita akan syaratkan kepada operator Uber ni atau GrabCar. Kita tak boleh lari. Yang kedua, Pakcik, kadang-kadang kenapa teknologi ni datang ke negara kita? Dia datang ke negara kita ni kerana kadang-kadang kita punya sistem tak cekap, tak efisien. Saya bagi contoh, saya dulu orang cakap susah nak dapat teksi. Saya pun tak percaya. Jadi satu hari saya turun di Bukit Bintang. Saya suruh saya punya pemandu balik. Saya nak ambil teksi balik daripada uh, JW Marriott. Teksi punyalah panjang beratur Saya pun pergi lah. Saya dekat saya nak balik Nih rumah saya dekat Ampang Boleh ni Dia pandang saya Ajak apa benda tu? RM50 Apa dah? Takkan saya nak RM50 sama pakai macam Oh tak lah, Tak boleh Apa saya tak boleh? Lepas tu terus dia cakap uh, Saya tengah tunggu orang So saya pergi kereta belakang Pun sama juga So itu saya Ferah saya tengok benda tu. Bayangkan kalau turis. Turis kita yang datang kat negara kita ni, berapa banyak komplain yang kita dapat daripada pemandu teksi. Minta 200. Mula-mula nak ambil orang tu nak pergi airport, oh, you know, with all this, uh, 75. Dia pun bawa. Sampai halfway, dah jadi 200. Jadi, dia bad experience for them. Kalau tengok Uber dengan Grab Car ni, mana-mana negara maju ni, semua ada Uber dengan Grab Car sebab dia confident. Jadi taksi kita ni kena juga berubah. Terutama pengusaha-pengusaha taksi yang nak bagi kepada pemandu taksi. Kena pastikan pemandu taksi ni pun kena ni kita nak benda yang elok tapi dalam masa servis kita tak elok. Tak boleh. Jadi isu pengusaha-pengusaha ni tak apa nanti kita bincang je. taksi ni macam-macam hal boleh buat ni. Ha, saya ni nak restructure je. Ha, tak apa nanti kita tengok. Nanti kita tengok yang itu kita kita cuba nak memahami apa pengusaha teksi ni punya masalah sebab selama ni kita nampak pemandu teksi. Jadi kita tengok pengusaha teksi, kalau katakan akhirnya pengusaha teksi ni tak boleh survive kerana Uber dan kerana ni, maka bila dia tak survive, maka pemandu-pemandu teksi yang nak bawa teksi yang bayar RM52, RM52 tiap-tiap satu hari ni pun tak boleh dapat bawa pasal pengusaha tak boleh hidup. Mungkin kita ada skim untuk serahkan taksi-taksi ini kepada pemandu-pemandu secara direct dan sepat boleh guna keluarkan lesen dan kita tengok macam mana kos dia. Ha, itu itu salah satu daripada cara. Bukan saya janji ini. Eh. Ha, ini bukan ada portfolio saya tapi boleh dipikirkan untuk bincang. Tengok macam mana. Boleh? Ha, kita bincang dulu. Dia sebelum jadi dia kena bincang. Saya pun tak pernah jumpa pakcik. Ya? Ha, dah asyik baik pakcik datang ni. Berita harian lah. Irin pakcik datang ni. Eh. Okey. Okey habis teksi. Tu tadi uh, cerita pasal uh, global ketirisan. Sebenarnya kita jangan dengar sangat laporan daripada laporan global ketirisan ini. Sebab mana logiknya 800 bilion tiris, kita punya trade baru 1.5 trilion. Kalau kita punya trade 17 trilion, tiris 800, masuk akal lah 800 bilion. Tapi kalau global trade kita baru, kita punya total trade baru 1.5 trilion, tak logik tiris 800 bilion. Apa yang berlaku ialah begini. Kalau kita ekspor minyak masak atau kita ekspor palm oil, kita ekspor di China. Tapi kita punya eksporter gunakan Singapura punya port. Bila dia guna Singapura punya port, kita record Singapura. Ekspor kita ke Singapura. Singapura gunakan port dia sebagai transshipment punya ekspor ke China. Bila dia export ke China, China bila terima produk tu, dia akan tengok origin of the food, origin of the goods, origin of the goods is Malaysia. So dia record import daripada Malaysia. Tapi kita may report export kepada Singapura. Jadi bila kita export kepada Singapura, record kita export kepada Singapura. Global statistic punya collector ni dia ambil kepada kita punya export. Bila dia check Singapura eh China, China punya import Malaysia. Tengok sini tak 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 record. Jadi dia sebenarnya dia double counting. Ini banyak orang tak faham. Macam kita export kat Vietnam. Kita melalui airport uh, apa ni uh, port di contoh di uh, di Singapura. Jadi bila di Singapura dia export di Vietnam, Vietnam capture product origin Malaysia. Dia report, dia record import dia daripada Malaysia. Tapi kita punya rekod ekspor kepada Singapura. Mana kita nak tahu Singapura tu dia ekspor kepada mana? Kita declare kita punya origin Malaysia, dia hantar kepada sana. Dia panggil transshipment. jadi ini benda kita nak kena faham. Kita punya port ini, transshipment kita very high. Very big transshipment kita punya kita punya port handling. Kalau kita tengok banyak kontinen-kontinen datang di port kelang di pasir gudang, banyak daripada container kita, dia transshipmentnya Lepas tu dia akan pergi ke negara lain Begitu juga kita punya Export, jadi ni nak kena faham Nak kena understand, kalau kita tak understand Jadi kita nak nampak benda-benda direct Ketirisan, tak betul, this is a double accounting Dulu saya pun terkejut juga Saya cakap mana logiknya 800 bilion tiap tigas Export, kita punya total Trade bawah 1.5 Trillion, total trade tak, tak, tak ada it doesn't make sense it doesn't jive tadi bila kita tengok bau kita tahu it's a recording system yang kita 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 tak capture corruption saya rasa sistem kita ni masih bagus kalau tak bagus tak jumpa tu jadi isu dia sekarang ni kita semua kena main peranan bahawa kita mesti mau jadi menjadi informer kepada the system macam mana bagus pun kita punya sistem kalau kita tidak ada intelligent, kita tak ada informer, kita tak ada kerjasama daripada rakyat, memang takkan boleh menjadi satu sistem yang bagus. Dia kena both way. Kalau you tengok mana-mana, kita -mana, tengok kita hari ni. Dadah is very lucrative punya business. Sebab tu kita cuba basmi dadah ni bagai nak raq susah. Masih lagi macam-macam sophisticated dadah datang masuk dalam negara kita ni. We need to address that. We need that intel. Intelligent kita nak. The informer daripada rakyat kita nak. We must know siapa dalam kawasan kita. Siapa mereka. Who are the distributor. Mesti ada informer. Kalau semua informer ni ada. Bekerja saling satu sama lain. Saya rasa kita punya sistem can capture this. Isu dia. Kita nak leave it totally to the pihak berkuasa. Dan mencari benda-benda ni tanpa dapat kerjasama daripada sebahagian daripada kita. Yang kita tahu tapi kita tak mau bagi tahu. That's a key. Dan last kali pasal GST ni tak payahlah saya nak deliberate GST ni pasal saya dah bercerita ni dah satu setengah tahun. GST ni masih introduce sebelum saya jadi menteri. Saya jadi backbencher. Kemudian saya dah jadi menteri. Saya dah explain dia punya logik ni. 173 negara telah implement sistem ini. Tak ada siapa pun daripada 173 ini reverse tak mau pakai GST bila dia dah implement dia implement even they change the government the government yang baru tu pun tak tukar GST ni pasal they know this is the best system for any country to implement dengan syarat kita kena ada proper enforcement untuk kita lakukan jadi itu saja Bagian pendidikan kita akan uh, apa tadi soalan ah uh, baca buku oh, sekarang ni kita bagi debit eh kita suruh universiti buat debit card Tujuan kita suruh universiti buat debit card ni macam ni Kita nak create Universiti tu punya GDP Universiti tu Mesti ada dia punya economy activities Contoh, bila kita masukkan debit card Kepada student ni, debit card tu Pakai kepada koperasi universiti uh, Cafeteria universiti uh, Kedai buku universiti uh, Stationery universiti Dan all the facility universiti ni Pakai that, uh, debit card So university will create their punya economic value. So that's the intention. Tapi kalau masuk cash ni, jadi cash tu nanti pergi tempat lain kita pun tak tahu kalau dia beli buku okey. So, sekarang ni saya tengok voucher buku pun dia orang redeem. Kan? Ah ha, uh, ni 210 bagi saya 200 sudah. 500 you simpan, 50 ringgit you simpan, tak boleh. So I think kita need to manage this. So kita tengok dulu debit card ni kalau rasa dia ada merupakan operational issue nanti kita address isu ni. Alright. Alright, Datuk. Terima kasih banyak Datuk. Datuk dah cakap banyak pada hari ini tapi sebelum kita nak conclude kod-kod Datuk ada satu minit final wrap up. Saya tak ada apa cuma you know kita akan berdepan dengan uh, situasi ekonomi yang mencabar as we progress dalam kita punya ekonomi. Jadi bila kita berdepan dengan keadaan mencabar ini kita memerlukan banyak apa ni saling uh, apa ni bantu membantu di antara sesama rakyat dan juga dengan kerajaan dan mana-mana benda yang kerajaan buat tak betul ataupun boleh dibuat you all have all the channel untuk bagi tahu uh, untuk kita melihat dan melalui persatuan-persatuan uh, atau NGO untuk menyuarakan benda-benda yang kita rasa perlu kerajaan tengok dengan lebih detail dan at the end of the day kerajaan kita ialah they have to serve the rakyat because dia punya power yang ada dekat tangan kita ni semua is actually because of the power that given by the rakyat. Kalau kita tak boleh uh, satisfy rakyat, at least we try. We must show our best to make sure that, you know, they see it, we put an effort to help the rakyat. With that, thank you very much. Alright. So, seperti biasa, saya akan akhiri dengan ayat saya lah.